Hi guys, selamat kembali ke channel MD Izad. So ini dia Honor X8 5G yang mana peranti ini merupakan peranti mid-range yang terbaru daripada Honor dan kalau korang follow smartphone daripada Honor korang mesti tahu kan yang sebelum ni Honor pernah keluarkan model Honor X8 dan itu adalah versi 4G ataupun LTE so kali ni dia ubah suai sikit model tersebut dengan menambah fungsi 5G dan juga spek dalamnya sedikit berbeza dan sepanjang aku gunakan telefon ini lebih daripada 2 minggu apa yang aku perasan Honor X8 5G ni macam lebih fokus dekat bahagian performance aku dah try main game apa semua dan prestasi dia memang lebih mantap lah berbanding model sebelum ni so kalau korang nak tahu apa yang lebih dan apa yang kurang dekat Onyx 8 5G ni. Tanpa masa lagi, ayuh kita mulakan video ini. Jadi antara upgrade terbesar buat Honor X8 5G ni adalah dia menggunakan chipset yang lebih baik iaitu Snapdragon 480 plus 5G berbanding Honor X8 yang hanya menggunakan Snapdragon 680. Yes, aku tahu. Kalau kita tengok spec on paper, kita tengok dekat GSM Arena dan sebagainya, kita boleh nampak tau yang Snapdragon 680 tu lebih efisien sebab dia berteraskan 6 nanometer. Walhal, Snapdragon 480 plus ni hanya berteraskan 8 nanometer sahaja. So memang ada jurang perbezaan lah dekat situ. Namun apa yang best dengan Snapdragon 480 plus ni senang kata dia lebih optimise terutamanya dekat prestasi gaming lah. Contoh macam 4G mobile setting paling tinggi yang korang boleh dapat adalah Smooth Ultra. Dan even nak main game macam Apex Legends pun, Honor X8 5G ni masih lagi boleh handle. Korang pun tahu kan yang aku ni memang penggemar game Apex Legends hari-hari aku akan main. Dan sebabnya aku main game dekat telefon ni, aku boleh puji juga dengan performa yang dia bagi. Ha, dia tak adalah terlalu power ataupun terlalu superb sangat. Cuma kalau nak compare dengan Snapdragon 695 yang ada dekat Honor X9 5G contohnya, aku tak rasa yang prestasi dia berbeza sangat. Memang boleh rasa lah yang Snapdragon 480 yang ada pada Honor X8 5G ni perform juga tip top juga dan sesuai dengan level dia dan sama jugalah dengan prestasi penggunaan harian bila dia punya performance untuk gaming ok secara otomatik performance daily use pun bertambah baik lah kan so far aku tak alami sebarang masalah pun yang berkaitan dengan performance wise dia dia pun ada 90Hz refresh rate yang buatkan screen dia lagi smooth bila kita nak scroll contohnya macam social media kita main Facebook, Instagram, TikTok dan lain-lain memang terasa smooth je dan lancar untuk gunakan peranti ni sebagai peranti utama Kemudian untuk spek tambahan pada peranti ini, Honor x 8 5G hadir dengan bateri berkapasiti 5000 mAh dan turut hadir dengan data fast charging sehingga 22.5W Honor Supercharge. Kalau nak compare dengan Honor X8 dulu, dia cuma ada 4000 mAh saja. So dengan adanya penambahan sebanyak ini, bagi aku dah cukup untuk penggunaan harian. Mungkin boleh capai sehingga satu hari lebih kalau sekadar guna secara santai. Dan untuk tahun 2022, aku rasa dekat setiap telefon ni memang kena ada bateri lebih daripada 4500 mAh. Kena ada lebih daripada tu. Sebab teknologi makin lama makin Kebanyakkan banyak kan ada pelbagai features dan sebagainya dan benda tu semua perlukan kuasa yang lebih jadi bila dia ada bateri yang besar kita sedap lah nak jadikan telefon ni sebagai phone utama dan untuk charger 22.5W pula bagi aku just ok dia mungkin bukan yang terbaik dia memerlukan masa sekitar 1 jam 30 minit macam tu untuk full charge kira ok lah kan nama pun telefon budget so kita tak boleh nak harap lebih sangat dekat tanda harga macam ni And then seterusnya tak lengkaplah video kalau kita tak bercerita mengenai rekod luaran ni kan. So macam yang orang sendiri tengok Honor S8 5G punya design tak ada beza pun dengan model Honor S8 sebelum ni. Honor masih mengekalkan design language yang sama. Kalau sekilas pandang tu memang nampak sebiji habis punya lah. Tak kisahlah dari segi bentuk phone ke setup modul kamera ke memang sama saja. Lepas tu dekat Honor S8 5G ni pun dia masih ada power button yang merangkap sebagai fingerprint scanner dan kalau kau orang tengok dia punya fingerprint scanner memang laju. Yes, memang cun je untuk kesan cap jari kita dan dia juga masih ada lubang 3.5 mm audio jack beserta set up mono speaker yang sama seperti model sebelum ni so overall dia punya design memang sama je lah cuma satu benda yang aku boleh puji walaupun telefon daripada owner ni merupakan phone budget kebanyakan phone orang bawah RM1,000 RM1,500 dan sebagainya tapi aku perasan yang owner ni bagus jugalah dekat bagian big quality dia dengan Huawei memang saing-saing dia orang tak pakai plastik yang murah rasa solid, rasa steady, rasa compact tu memang akan terasa lah bila kita pegang telefon ni. Diorang masih bagi attention sebagai kita sebagai consumer, even aku sendiri pun rasa lebih selesa lah untuk gunakan telefon diorang. Dan kalau korang tertanya-tanya apa yang bezakan antara versi LTE dengan versi 5G dekat design luaran diorang, ha, sebenarnya diorang berbeza dekat design skrin hadapan. So kalau korang perasan dekat Honor X8 dulu, dia guna punch hole display, bezel skrin pun nampak nipis so memang cantik lah kan. Tapi entah kenapa dekat model Honor X8 5G ni tiba-tiba nampak macam phone murah pula dengan design screen yang lama, dagu screen yang nampak tebal, lepas tu notch dia pun guna water drop screen. So nampak lapuk sikit lah dekat screen yang dia ada dan aku pun tak faham kenapa kebanyakan brand dia orang nak sangat, dia orang masih nak gunakan design screen macam ni kalau 2 atau 3 tahun lepas, yes, tak takpelah kita faham. Waktu tu teknologi pun masih belum matang sebenarnya kan. Tapi sekarang dah tahun 2022, apalah salahnya bagi punch hole display kan. Dia bukan soal betapa pentingnya punch hole display. Tapi bila ada punch hole display ni, kita rasa lebih yakin. Baru dah nampak cantik sikit dan rasa kepuasan tu pun lebih sebab nampak skrin macam besar. So, bercakap pasal skrin hadapan dia, Honor X8 5G ni menggunakan paparan jenis flat, teardrop notch, panel jenis TFT LCD dengan skrin berukuran 6.5 inci. Lepas tu, dia ada resolusi sehingga 720p berserta refresh rate setinggi 90Hz. Aku sebenarnya tak kisah pun kalau phone bajet ni dia nak guna panel jenis TFT LCD ke IPS LCD ke memang ok je. Sebab yalah, mana mungkin phone murah dapat screen AMOLED kan. So aku faham dan aku masih boleh terima kalau dia guna screen jenis macam tu. Cuma tu lah apa yang paling mengecewakan bagi aku adalah bila rekaan screen dia nampak lapuk Mungkin owner buat macam ni sebab nak kurangkan kos, aku pun tak tahu. Tapi jujur lah, secara peribadi, aku tak berapa berkenan sangat dengan rekaan skrin yang One S8 5G ni ada. Bila dah guna, bila dah tengok lama-lama, aku ada rasa macam kurang selesa sikit lah bila nak gunakan skrin dia. Dia nampak macam annoying sikit. But still, kalau kita abaikan bezel yang skrin dia ada... Ha, kalau kita nak mendalami, nak menceritakan mengenai skrin dia, bagi aku okey je. Overall, warna yang dihasilkan cukup memuaskan. Kita boleh nampak tone warna yang skrin dia bagi cukup okey. Skrin dia still vibrant. Walaupun secara hakikatnya, skrin telefon ni tak adalah sharp sangat. Sebab resolusi pun 720p je kan. Tapi bila skrin dia ada warna yang cantik, dia serba sedikit menutupi segala kekurangan yang lain. So bagi aku memang bagus bila skrin telefon ni ada warna yang vibrant. And then satu lagi, memandangkan dia ada 90Hz refresh rate macam aku mention awal tadi. dia punya skrin memang okey. Memang terasa smooth je lah bila kita nak scroll. Tak kisahlah scroll dekat home ke kan Dekat aplikasi ke pelbagai aplikasi Memang cun Tak ada rasa lagging Tak ada rasa shuttering dan sebagainya Overall aku agak berpuas hati dengan skrin dia Kalau kita cuba abaikan bezel skrin yang dia ada dan yang terakhir adalah mengenai setup kamera. So peranti ini hadir dengan 3 setup kamera pada bahagian belakang di mana terdapatnya lensa utama 48 megapiksel dan turut menggunakan 2 megapiksel untuk lensa makro dan depth sensor. Manakala untuk kamera hadapan digunakan selfie kamera 8 megapiksel. Dan untuk hasil gambar daripada setup kamera ini, aku tak nak komen banyak benda sangat sebab secara keseluruhan bagi aku cukup memuaskan. Untuk phone budget ni kita memang tak boleh nak letak harapan yang terlalu tinggi, tapi bagi aku okay lah sebab dia masih mampu untuk deliver kualiti gambar dengan bagus. So korang boleh layan dulu dan korang boleh just Sendiri, macam mana hasil gambar yang datang daripada setup kamera dia. Ok guys, so aku rasa itu sahaja untuk video kali ini. Jadi itulah serba sedikit pendapat ringkas daripada aku mengenai Honor X8 5G. Dan secara kesimpulan, aku boleh cakap yang aku suka dengan telefon ni dia sebabkan prestasi dia. Aku cukup enjoy untuk main game dekat telefon ni. Walaupun nah, dia punya prestasi tak adalah superb. Tapi ok, untuk tanda harga jualan dia kira berbaloi. Dia ada bateri yang besar, spek dalaman yang ok. Dan juga connectivity 5G in case kalau aku perlukan. So memang ok lah kan. Performance dia boleh kata mantap jugalah untuk tanda harga jualan dia. Dan jika korang berminat, korang boleh dapatkan Honor X8 5G ni pada tanda harga harga jualan rasmi RM999 untuk varian 6GB RAM dan juga 128GB untuk soran dalaman. Jadi dengan tanda harga jualan dia, bagi aku berbaloi juga lah dengan apa yang korang spend. Dia juga ada prestasi yang mantap. Dan satu lagi, sebelum aku terlupa, Peranti ini juga menyokong hybrid dual SIM. Jadi katakan kalau storan dalaman ini tak cukup, korang bolehlah gunakan slot SD card yang disediakan. Okay, so seperti biasa, jika korang berminat, aku akan tinggalkan segala info serta link pembelian dekat description box di bawah. Okay guys, semoga bertemu kembali dalam segmen yang akan datang. Thank you for watching dan kalau korang rasa video ini best, jangan lupa tinggalkan like, komen dan share dan jangan lupa juga untuk subscribe to YouTube channel MDIZ. Jaga diri korang sentiasa, pakai mask, bila keluar rumah and see you guys in the next video. 拜拜。